Selamat datang ke College Vocational Seri Manjung. Di sinilah tempat mengubah masa depan anda. KVSM menawarkan dua program, iaitu program teknologi elektrik dan program teknologi elektronik. Teknologi elektrik mempunyai 7 buah bengkel, iaitu bengkel pemasangan 1 dan 2, bengkel instrumentasi, bengkel kawalan motor 1, 2 dan 3, bengkel PLC, bengkel high voltage, bengkel low voltage dan bengkel pendawaian domestik. Teknologi elektronik mempunyai 3 buah blok bengkel, iaitu bengkel instrumentasi, bengkel industri dan bengkel elektronik. Manakala blok T3A pula mempunyai 6 buah lab, iaitu lab hidrolik, lab robotik, lab PLC, lab audio video, lab microcontroller dan lab pneumatik. Enam puluh lima tahun kita singgap jendela merdeka. Sayup pandangan sarjana indah di bumi baraka. Rezeki mencurah di segenap pelusuk tanah air. Bayunya damai, selubung warga.